Gözlerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. Asal Al-Qandim meriwayatkan sanadnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalimatan khafifatan 'ala al-lisan sakhilatan fil mizan habibatan ila ar-rahman Subhanallah wa bihamdih Subhanallahil azim wa bihamdih. Yang bermaksud dua kalimat yang ringan di lidah dan berat dalam timbangan amal dan sangat disuka oleh Allah Tuhan Ar-Rahman, yaitulah Subhanallah wa bihamdih Subhanallahul azim wa bihamdih. Maha suci Allah dan segala puji baginya, dan Subhanallahul azim wa bihamdih, Maha suci Allah yang agung dan segala puji baginya. Jadi sedang hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ada disebut oleh ulama berkata yang merupakan zikir Fatimah. Jadi kita baca dengan Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Tapi dalam hadis diriwayatkan di sini, inilah kalimah yang memang kita sebut dengan lisan ringan, tak payah mana mudah, tetapi bila dibilau di segi timbangan ini adalah amal yang paling besar, yang paling berat timbangan di antara timbangan yang Allah timbang di hari akhirat besok. Oleh kerana dalam kalimah ini ialah kalimah kita menyebut nama Tuhan. Di antara Asmaul Husna, nama-nama Allah yang baik. Jadi nama-nama Allah yang disebut tadi ini adalah satu daripada kalimah yang menjadi dikasihi oleh Allah, habibatan, yang Allah menyayangi kalimah ini bila disebut oleh hamba-hambanya. Jadi perbanyakkanlah kita bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalian makhluk sentiasa bertasbih kepada Allah, termasuk tumbuh-tumbuhan, haiwan dan segala malaikat dan juga yang ada di langit yang di bumi, semua bertasbih kepada Allah. Ini dibuktikan Allah oleh di dalam surah Al-Hashr. Allah kata yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, yang berada di langit di bumi semua bertasbih kepada Allah.
Jadi jika kita manusia, terutama kita yang mengaku Islam, jika kita tidak bertasbih kepada Allah, bermakna Islam kita tidak ada kesempurnaan. Jadi kita bertasbih kepada Allah, menyebut nama Allah. Lepas daripada salat, Allah suruh kita menyebut nama Allah Ta'ala banyak-banyak. Di dalam surah Al-Jumu'ah Allah berfirman, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Jadi Allah telah sebut nama Allah, dan kita mencari rezeki Allah, kurniaan Allah di atas muka bumi ini. Selesai satu sembahyang, bertebaranlah kamu di atas muka bumi Allah, mencari segala kurniaan rezeki yang Allah Ta'ala bagi. Tapi jangan lupa Allah berpesan, sebutlah nama Allah banyak-banyak. Jadi mudah-mudahan kita tidak lalai ataupun reka bila kita menyebut nama Allah, terpelihara kita daripada melakukan perkara-perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itulah keutamaan. Jadi kalimah ini merupakan, kata dalam hadis tadi, adalah kalimah yang menjadikan berat timbangan kita di hari akhirat besok. Jadi sambil-sambil kita duduk istirahat, boleh kita sebut dengan Subhanallah wa bihamdih, Subhanallahil azim wa bihamdih. Bukannya payah sangat. Antara kita ni sifat malas dengan sifat rajin. Bagi orang yang rajin, maka dia akan menyebutlah dengan kalimah ini. Dan bagi orang yang sempurna Islam, maka dia tidak akan sunyi daripada menyebut kalimah ini. Perbanyakkanlah kita sebut. Mudah-mudahan esok bila ditimbang amal kita di hari akhirat, maka kita digolongkan di kalangan orang yang berat timbangan amal. Sebab kita esok ditimbang amal-amal yang kita buat atas muka bumi ini. Jadi yang boleh menolong, membantu kita, inilah kalimah yang disebut dalam hadis Nabi. Jadi pujilah Allah selayaknya puji. Dan sebab itu bila kita sebut kata segala puji bagi Allah, maka ditafsirkan oleh para ulama tafsir, maka disebut segala puji-pujian bagi Allah. Jadi kenapa disebut puji-pujian bagi Allah? Dia kata puji qadim bagi qadim, puji qadim bagi hadis, puji hadis bagi qadim, puji hadis bagi hadis. Itu tafsiran dalam surah Al-Fatihah. Ada boleh kita rajuk, ada 4 puji. Jadi segala puji itu maka dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ampunya kepujian yang selayak untuk dipuji. Jadi kita itulah kalimah yang amat, kata ringan, kata Nabi, al-busam syaqidatan fil mizan, tapi memberikan berat dalam timbangan kita di akhirat. Sebutlah banyak-banyak, mudah-mudahan Allah berikan kepada kita kemudahan dan kelapangan di hari akhirat besok, insya-Allah. Kemudian Abu Lais daripada seorang siqah meriwayatkan dengan sanad daripada Khalid bin Imran yang berkata Nabi SAW bersabda juga kepada kaum ini, khudhu junnatakum faqad ya Rasulullah amin adubbin hadar qala la bal min nar qalu wa ma junnatan min nar qala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim fa innahunna ya'tina yawmal qiyamah muqaddimatun wa muhayyatun wa mu'aqibatun. Siapkan perisaimu. Maka bertanya, apakah ada musuh yang tiba wahai Rasulullah? Maka jawabnya tidak.
tetapi perisai daripada api neraka. Mereka bertanya, apakah perisai daripada api neraka itu? Dijawabnya dengan kita membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Maha suci Allah dan segala puji bagi Allah, dan tiada Tuhan kecuali Allah, dan Allah yang maha besar, dan tiada daya, tidak ada kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah yang maha tinggi dan maha agung. Maka bacaan itu akan datang pada hari kiamat mendahului dan menghindarkan daripada api neraka dan menjaga keselamatan. Ini saya katakan sebut para ulama zikir Fatimah. Jadi kita dengan baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Diulang-ulang, disebut sebanyak-banyaknya, maka itulah kalimah yang menjadi perisai. Apa makna perisai? Jadi benteng, bagi benteng, jadi penghalang. Jadi bila Nabi disebut, Nabi kata siapkan perisai kamu. Dia orang sahabat nakkan musuh nak mari serang pula, nak berlaku peperangan. Baik, Nabi kata persiapan kita untuk menghadapi daripada menghindarkan api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebutlah sebanyak-banyaknya sebelum daripada kita solat, selepas solat, dan di mana sekalipun dalam keadaan kita beristirahat, maka perbanyakkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini juga yang kita baca dalam solat tasbih. Bila kita bangkit seawal pagi, maka solat tasbih. Dalam solat tasbih inilah yang kita baca, berbanyakkan tasbih. Dan solat tasbih ini pula dituntut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang siapa yang tak buat, maka dia menanggung satu daripada kesalahan di sisi Allah yang Tuhan akan tuntut. Seumur hidup sekali pun kena buat juga. Dalam solat tasbih dilakukan pada waktu malam 4 rakaat 2 kali salam. Jika kita buat siang pun boleh, tapi yang siang dia kata kena buat 4 rakaat 1 salam. Jadi solat tasbih ni banyak dengan tasbih 300 lebih. Inilah kita tasbih, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bila kalau dalam solat tasbih boleh baca gitu juga, ataupun kita tak baca sampai gitu pun tak apa, boleh, antara dua. Ada semua di kalangan kifiyat, kita baca dengan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ini bersambung pun boleh, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi inilah kalimah yang paling suci yang kita sebut memuja Tuhan Allah Rabbul Alamin. Jadi ganjaran yang tinggi, Allah menjadikan dia sebagai pelindung, perisai, benteng daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah amalan-amalan kita yang untuk diri kita masing-masing. Ini merupakan amalan infratif. Barang siapa buat, dialah akan mendapat keuntungan. Barang siapa tinggal, rugilah dia. Jadi apa yang kita nak boleh halang daripada api neraka, melainkan dengan kita menyebut kalimah ini. Tiada apa yang boleh menghalang kita daripada api neraka Allah.
Yang ingatlah api neraka Allah adalah tempat bahan bakaran yang amat ngeri, yang amat pedih, yang amat azab seksa yang teramat sangat, yang mana Allah jadikan api neraka yang berwarna hitam pekat, lebih pekat daripada malam. Jika dicampakkan satu-satu masuk dalam terbayang pun tak nampak. Memang gelap. Api yang panas, kalau kita dunia ni api yang panas, api dulu. Cepat masuk api dulu, panas. Di akhirat api yang paling panas, hitam, pekat, lebih pekat daripada malam. Allah proses jadikan api yang Allah bagi dekat kita kepada Adam untuk guna masak ni, Allah dah sejukkan api itu. Yang ni lain, Allah bagi lain dekat Adam. Sejuk pun kena kita pun Allah. Api dunia Allah. Dan sejuk tu kena kita pun berlaku kebakaran dengan izin Allah mati. Sakit, panas, kita pun tak tahan. Apatah lagi api neraka. Jadi api neraka ni api yang amat panas, yang bahan bakarnya terdiri daripada batu-batu berhala, dan juga di kalangan bahan-bahan tubuh manusia yang kufar kepada Allah dijadikan bahan bakaran. Jadi itulah yang boleh menjadikan pelindung barang siapa yang memperbanyakkan dengan membaca tasbih kepada Allah. Dengan tasbih tadi menjadi perisau kepada kita insya-Allah. Kemudian Abu Lais diberitahu oleh seorang siqah meriwayatkan dengan sanadnya daripada Ad-Dhahak daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Jaa Israfil alaihi salam ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala ya Muhammad subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim adada ma alima Allah wa zinata ma alima Allah wa mil'a ma alima Allah faman qalaha marratan kataba Allah lahu 5 khisalin kutiba min al-dhikr من الذكرين الله كثيرا وكان أفضل من ذكره بالليل والنهار وكان له غرسا في الجنة وتحاتت عنه به كما يتحات ورق الشجر شجر اليابس ونظر الله إليه ومن نظر إليه لم يعذبه. Malaikat Israfil alaihi salam datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, ya Muhammad, bacalah, berkatalah kamu dengan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. عدد ما علم الله وزينة ما علم الله وملء ما علم الله. Berkatalah kamu dengan kata tasbih itu dan disebut seberat apa yang diketahui oleh Allah dan sepenuh apa yang diketahui oleh Allah. Maka sesiapa yang membaca itu satu kali dibaca, Allah mencatat baginya 5 perkara, iaitu ditulis daripada golongan orang-orang yang berzikir sebanyak-banyaknya dan menjadi seutama-utama orang berzikir siang dan malam, dan menjadi tanaman baginya di syurga dan gugur semua dosa-dosanya sebagaimana pohon kering, dan Allah akan melihat padanya dengan pandangan rahmatnya, dan siapa yang dilihat oleh Allah pasti tidak akan diseksa. Jadi keuntungan kita bertasbih dengan kita sebut subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Adalah keistimewaan mereka itu 5 perkara diberikan oleh Allah. Itu yang kita duduklah sekejap jika tiada ada keuzuran syar'inya. Di habis-habis sembahyang bagi salam kanan salam kiri pun tak sempat dah, cabut ulang terus. Duduklah sekejap, cuba buka dalam kitab Bimbingan Mukmin. Selagi mana kita duduk dalam saf kita yang tak diputus dan tak dikosongkan, jika kita duduk sampai selesai, mudah-mudahan kedatangan malaikat rahmat membawa dan mengabulkan doa kita itu akan sampai kepada kita. Bila kita bangkit, dia sampai membawa rahmat, tiba-tiba tempat tu kosong dan rugi kita tak tahu, tak nampak pun. Seboleh-bolehnya selesai semua duduk tu, janganlah kita bangkit. Tinggallah urusan dunia tu buat sementara sekejap je pun. Bukannya kita zikir sampai petang, bukan tasbih sehari untuk tapi ingat riwayat menyebutkan bahawa sekali kita sebut sahaja dengan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. 5 Allah bagi balasan percuma istimewa, bonus untuk kita. Itu baru sekali. Kalau 2 kali dah 10, atau boleh dikira lah sendiri ganjaran yang cukup istimewa. Aduh semayang ya Allah, kalang kabut sungguh, nak lari ke mana? Tunggulah sekejap. Ini untuk diri kita, ni bukan untuk orang lain. Nabi berpesan untuk diri kita masing-masing. Barang siapa yang buat, dia dapat keuntungan. Kalau kita keluar di luar, dia nak tasbih, payah dah. Kita leka dah dengan perkara yang di luar sana. Urusan dunia kita leka dah. Jadi kita duduk di masjid rumah Allah dalam satu ketenangan, dalam saf yang tersusun yang indah ini, bertasbihlah kepada Allah, ambil kesempatan ini. Yang mana barang siapa yang membaca satu kali, Allah mencatat untuknya, Allah tulis baginya 5 perkara. Ditulis daripada golongan orang yang berzikir sebanyak-banyaknya. Mana kita digolongkan orang yang banyak berzikir. Kemudian ditulis bagi Allah juga menjadi seutama-utama orang yang berzikir siang dan malam. Adakah kita menjadi macam tu berzikir siang dan malam? Tapi dengan sebab kita menyebut kalimah ini, bertasbih, satu kali Allah jadikan kamu tu mendapat ganjaran berzikir siang dan malam. Tak istimewa kata. Biasa kata jangan cabut lagi, tunggulah sekejap. Bertasbih kita ramai-ramai, pakat menyebut nama Allah ramai-ramai dalam rumah Allah, nak mencari keuntungan di akhirat. Itu kata Syekh Abu Lais As-Samarqandi ni juga dalam kitab ni, barang berniaga di akhirat tidak perlu modal yang besar. Perniagaan di akhirat tidak ada modal yang besar. Tapi kalau berniaga di dunia nak ke modal. Modal kita untuk berniaga di akhirat hanya kita wajib usaha dan kita bertawakal kepada Allah, duduk dan kita banyakkan zikrullah. Inilah keuntungan yang kita akan hasil di akhirat besok, dijanjikan Allah. Dengan sekali kita bertasbih, Allah Ta'ala catatkan bagi kita seolah-olah kita berzikir siang dan malam, dan menjadikan tanaman baginya di syurga. Masya Allah, di syurga besok zikir inilah, tasbih inilah dikatakan menjadi tanam-tanaman kita di dalam syurga Allah. Tanya pula, kita bertani untuk tanam tak? Tanaman-tanaman hasil kita berzikir ini, Allah memberikan kita tanam-tanaman yang Allah tanamkan untuk kita, akan dikutip hasil dalam syurga Allah yang penuh dengan kenikmatan.
Itulah keistimewaan orang bertasbih. Allah Ta'ala bagi. Adakah kita nak menolak daripada keistimewaan ini? Jadi duduk kita berzikir kepada Allah, bertasbih kepada Allah. Dan menjadikan juga gugurnya semua dosa-dosanya sebagaimana pohon yang kering gugurnya daun daripada pokok-pokok. Tengok daun kering jatuh berguguran di muka bumi. Begitulah gugurnya dosa-dosa kita apabila kita bertasbih kepada Allah. Jalan yang cukup membawa keuntungan yang besar. Jika kita lari juga, tinggal juga majlis ini, bodoh, paling bodoh dalam dunia akhirat. Nak kata apa lagi? Yang bodoh dulu lah. Pergi cari duduk dekat melepak di kedai-kedai tepi jalan, dia bersembang benda yang tak berfaedah. Dengan nak duduk sini, Allah gugurkan dosa kita. Orang cerdik ni, dia akan duduk majlis zikir, duduk dalam majlis kita bertasbih daripada majlis yang lawa. Itulah insya-Allah banyakkan bertasbih kepada Allah, dan Allah akan melihat padanya dengan pandangan rahmatnya. Allah di akhirat besok Allah akan memandang, melihat. Bila Allah pandang kita, Allah lihat kita, confirm yang kita akan berada dalam al-jannah Allah kekal abadi. Tiada ada lebih baik pandangan dan rahmat Allah, hanya saja kita akan berada dalam syurga Allah yang penuh dengan kenikmatan. Itulah hikmah orang yang mendapat pandangan rahmat Allah. Sebalik kalau orang yang tak dapat pandangan rahmat Allah, maka nerakalah tempatnya. Jadi itulah banyakkan kita dengan bertasbih kepada Allah Subhanallah. Jadi tasbihlah kepada Allah pada pagi, petang, siang dan malam. Mudah-mudahan kita menjadi golongan yang terpelihara demikian. Bukannya payah sangat, benda tu ringan. Sebutlah banyak-banyak Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wallahu a'lam. Insyaallah sambung besok lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr al-insanu lafi khusr ila allazina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu al-'azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.